Kita menzahirkan rasa syukur kehadrat Allah SWT kerana dengan keizinannya jua Bandar Kuantan yang merupakan ibu negeri Pahang Darul Makmur akan dimasyhurkan sebagai sebuah bandar raya. Penubuhan sebuah bandar raya bukanlah semata-mata pada namanya. Justru dalam meniti hari-hari mendatang, Kerajaan Negeri Petra dan Majlis Bandaraya Kuantan hendaklah sentiasa menumpukan usaha ke arah peningkatan kesejahteraan dan perkhidmatan yang mengutamakan rakyat jelata. Marilah kita sama-sama berdoa pada hari yang penuh bersejarah ini. Semoga Bandaraya Kuantan akan menjadi sebuah bandaraya yang unggul serta sentiasa berada dalam perlindungan Allah SWT. Maka dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, beta dengan ini mengisytiharkan bahawa Majlis Perbandaran Kuantan hendaklah mulai daripada 21 Februari 2021 bersamaan 9 Rejab 1442 Hijrah menjadi sebuah bandaraya dan bergelar Majlis Bandaraya Kuantan. Dengan ini beta juga selanjutnya merasmikan Kompleks Majlis Bandaraya Kuantan. Sekian, wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.